Dr. Abdullah Al-Qarni dalam kitabnya Baitun Usisa Ala Taqwa, ada seorang pemuda orang Kuwait, dia naik kereta agak laju. Kalau saudara-saudara tengok dalam tanyalah ustaz, slot saya tu mungkin saya dah dengar dan saya sebut dah. Seorang pemuda naik kereta, orang muda mana naik kereta perlahan, laju. Saya pun bawa kereta pun laju, cuma bila ada benda tu pula dah. Lepas tu apa nama ni, AES, kita takut kan, angkara engkau. Ya, maknanya apa dia? Bila dia laju, dia terbabas. Bila terbabas, dia koma 3 hari. Dia koma 3 hari. Dia belum full stop lagi, dia koma. Bila dia koma masuk hospital, bila masuk hospital, koma. Orang koma ni boleh cakap tak? Orang koma boleh cakap tak? Orang koma tak boleh cakap. Tetapi dia boleh cakap. Apa dia baca? Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladina An'amta Alayhim Ghairil Maghdubi Alayhim Waladdallin. Doktor, jururawat, kaum kerabat semua terkejut. Sebab apa? Orang koma, dah confirm koma, tiba-tiba dia boleh baca Al-Quran sehingga dia kembali ke rahmatullah. Dan dikhabarkan kepada Syekh Dr. Abdul Al-Qarni, inilah budak ni, walaupun dia bujang tak kahwin lagi, tetapi dia dalam radio dia, dalam kaset TV, apa nama, kereta dia, rumah dia, dia minat dengar imam-imam Mekah membaca Al-Quran jadi imam. Maka Tuhan balas balik, dia matilah keadaan dia baca Al-Quran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dunubakum. Allah cintakan kamu kalau kamu cintakan Allah, yang pertama. Yang kedua, pasti Allah ampunkan dosa kamu. Dia mati dalam keadaan La ilaha illallah.